Saya main sini nak ambil sign. Tapi kalau tuan tak boleh saya sign, saya bagi sign. Tak diperlukan. Saya perlu. Please. Benda ni sudah rasmi. Sudah rasmi ada di... Tak, saya perlu soft dan sign atau paper to be checked. Difficult for you to do? Let me ask you, it's difficult, I'm sorry, I make it difficult. Because first I would like to inform you, the official fatwa has been endorsed by the king, not by the Mufti. This is some process. Okay then, you give me time, when I can come. Dr. Maza. Give me the date I can come. Pasal saya nak balik, nak mungkir. Pasal saya duduk, makan pagi, makan pagi. So please, please, give me the date. Bila saya boleh main di bahagian saya lagi, bagi tahu kat saya. Dan saya main ambil yang kata fatwa lah king apa. You know this procedure, you bagi kat saya. Saya nak jumpa you dalam court ya. Saya tak mau dengar soal jawab agama. You are disqualified about Makrifat. That's clear cut. I don't want to hear from you, you understand? I don't want the paper. Bayang, saya tak makan apa dia bagi ni. Saya main nak ambil benda ni, saya nak balik. Kami, no. Kami tawarkan untuk... Tamu ni mana? Saya pergi mana? Saya mampu. Baik, biar saya balik. Minta maaf. Dia main tu, dia nak minta cop tu. Dia kata dia nak ndak cop. Bah, cop untuk mengesahkan yang dia sesat tu. Siapa-siapa ini dia boleh siapa-siapa yang tengok apa nama isu ni dia boleh pergi tengok fatwa tu. Saya tak tahu lawyer mana yang pergi nasihat dia ni. Lawyer tu pun memang tak makrifat betul lah, tak makrifat undang-undang. Fatwa tu tak perlu cop. Fatwa tu dah rasmi dah. Adalah minit mesyuarat Majlis Agama Islam. Fatwa ni dia kuasa negeri bila dia keluar. Dia tak bayar saya cop baru boleh buat mahkamah, tak bayar. Fatwa tu sendiri dia boleh buat pergi mahkamah dah. Kalau dia nak betul-betul lawyer dia tahu ahli undang-undang. Fatwa sah, fatwa rasmi. Ada dengan ditulis minit berapa hari bulan buat semua di situ. Duduk di dalam laman web Jabatan Mufti pula. Buat apa dia nak susah hati nak cop buat apa? Siapalah lawyer tak makrifat yang pergi nasihat dia tu? Nanya dia main saja kan? Dia main saja lah. Tapi tak apa. Lepas tu dia minta saya beritahu dia. Dia salah faham. Bukan saya kata nak suruh raja. Saya kata fatwa is inform you. Fatwa is endorsed by king. Fatwa ni bukan memang mesyuarat mufti tapi already endorsed. Fatwa tu dah memang fatwa dan dia boleh ambil fatwa tu. Mungkin lawyer tu nak tak tahulah, bagi dia pun tak ada makrifat, lawyer tu pun tak bagi makrifat ke dia. Akhirnya dia terpengaruh dengan cerita yang tak betul dari segi undang-undang tu. Tak perlu pun saya nak nasihat dia, tak payah membazir. You boleh bawa tu benda tu pergi ke mahkamah.